Ya, kesa ni Bang Isyam, 9 Mike 2 Victor Bravo Charlie. 9 Whiskey to Romeo Papa Whiskey. Dari saya 9 Mike 2 Victor Bravo Charlie QRP. QRP Station. How you copy, Bang Isyam? Assalamualaikum, selamat petang. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. QRP Station 9 Mike 2 Victor Bravo Charlie. 9 Whiskey to Romeo Papa Whiskey kembali. Ya, Raja-Raja KSL ni Mike Isyam, 9 Whiskey to Romeo Papa Whiskey. Dari Awana Genting. Dari saya 9 Mike 2 Victor Bravo Charlie. Dari Aikro Melaka di base station ni. Menggunakan ni apa, battery pack saja ni Mike Isyam. Battery pack kita gunakan dengan kuasa pancaran 5 whiskey je ni. Menggunakan antena lottery dipole lah Abang Isyam. Harap-harap KSB sikit lah anda terima ni Abang Isyam. Jadi begitu ni Abang Isyam, kita buat recording sikit lah ni Abang Isyam. Begitu dengan anda ni ni Abang Isyam. Jadi alhamdulillah ni Abang Isyam, dapat juga kita kontak petang ni dengan menggunakan QRP radio lah Abang Isyam. Jadi apa nama, didengar baik lah Abang Isyam. Back to you Bang Isyam, 9 Whiskey number 2 Romeo Papa Whiskey Awana Genting, 9 Mai 2 Victoria Bravo Charlie, QRP over.